sedap dia punya ni dal. Abang saya pun buat ni. Abang saya. Abang. Mana? Abang. Mana abang? Dekat Pahang. Jengke. Pekerja dia yang handsome. Kari kau. Kau kari. Love you. Okay, sekarang kita kat Proton City. Nanti kalau dah jogging kat bawah tu, buang lemak. Lepas tu boleh tambah lemak. Boleh tambah lemak pula atau macam mana kat sini. Rasap. Okay, nak tengok buat roti pisau. Oh, dia tepung sama je? Kalau mau besar, boleh bagi tepung double. Oh. Haa. Tak ada tu. Tak ada. Dia buat nipis. Dia kata kau nak besar lagi, kena buat double. Buat double lah boleh? Dia jadi besar eh? Jadi besar betul je. Tapi tak pecah ke? Kalau double, tak pecah. Macam ni. Isi gula. Oh, dia kena api slow eh, sebab nipis eh. Ni api slow kalau je lah. Diam-diam masak, dia baru macam tu. Oh. Belum masak. Buat tinggi boleh? Makan. Tak, buat tinggi nak. Atau baru gulung. Ini sekarang dah tinggi. Tak, cuba buat. Buat je. Nak tengok. Ini sudah pecah kalau. Oh. Sudah kering kan? Ini sudah kering. Oh, kalau bungkus, bungkus macam ni lah. Kalau tinggi tak perlu bungkus. Terus sendal. Ini bungkus. Okay. Boleh buat lagi satu tak yang tinggi tu? Boleh kan ambil video? Oh, satu. Bayar mana? Sana dalam eh? Berapa lama sudah? Ini? You. Awak? Saya apa? You berapa lama sudah tebal roti? 4 tahun. 4 tahun? 4 tahun. Oh. Yang minum kalau makan sini. Atau terus susu. Oh, yang ni letak susu boleh? You buat 3 segi, letak di dalam itu. Atau saya susu. Oh, dia dah siap. Oh, you datang tebar je lah. Oh. Patut cantik-cantik dia punya ni. Jadi dia buat lagi kalau salah dia tak keluar. Yelah. Kalau kota berita, kalau harga, company salah. Ah, mana dia lah yang salah. Kita cuma buat je. Oh. Mana ni semua rasa sama je. Bukan itu rasa lain. Rasa sedap. Dalam ada lalat. Cheese. Ada oh. Itu masalah. Ah, faham? Maknanya kalau ada, dia orang lah punya salah kan? Okay. Saya tak nak isi, you buat yang 3 segi tu kan? Oh, cuba angkat jap. Tangkat tu, nak tengok ada cawan ni. Tangkat jap. Panas. Oh, panas. Ketidak. Oh, maknanya kena tak cawan lah. Kalau cawan tadi dia terus standby lah. Oh, maksudnya tengah panas tu buat macam ni? Dia letak dekat cawan. Bawah tu tak cawan. Dia panas lagi. Boleh letak kat pinggan nak tengok. Letak susu. Lepas tu nanti bungkus je lah macam biasa. Letak susu. Oh, you tinggi macam tu. Oh, tinggi. Lepas tu isi susu eh. Saya mau susu.
Nanti bungkus je lah macam biasa. Bungkus macam tadi. Dari si susu, aku tak rekod tadi. Dari si susu dengan sirap. Bungkus je lah. Allah, habis. Sorry, sorry. Okay, tak apa, bungkus lah. Okay dah. Okay, terima kasih. You buat ni good. Buat good, good. Okay, terima kasih. Okay, kita siap dah. Roti tisu. Terima kasih, nama siapa? Gudung macam biasa je. Dah sendiri je berapa? Dia sure 28-30 macam tu. Kalau kosong macam tu, tak isi susu dengan tu. Ini biasa tu kan? Ambil 28. Oh, 28. Lepas tu roti tu 5. Roti tisu 2, roti biasa 5. Biasanya ada kelapa tu je. Tangan kiri. Sini ada kelapa juga. Mama sedap nampak.